Hai, selamat datang. Kita semua dah biasa dengan kalender Islam kan? Tapi pernah tak terfikir, adakah sistem yang kita guna hari ni betul-betul sama macam yang digariskan dalam al-Quran? Apa kata hari ni kita jadi macam detektif sikit. Kita cari petunjuk dalam teks tu sendiri untuk bongkar jawapannya. Okey, kita mulakan dengan satu teka-teki. Nama bulan Ramadan tu kalau ikut bahasanya bermaksud haba yang membakar. Jadi macam mana pula bulan yang panas membahang ni boleh jatuh masa musim sejuk? Kan pelik tu? Percanggahan inilah yang akan jadi kunci kepada siasatan kita. Okey, untuk jawab soalan ni, kita kena letak tepi dulu semua tafsiran dan tradisi yang biasa kita dengar. Sebaliknya, kita akan fokus pada apa yang teks Al-Quran tu sendiri cakap. Jom kita siasat. Okey, untuk bahagian pertama ni, kita nak tengok ayat-ayat asas yang jadi rujukan untuk kiraan masa. Apa sebenarnya tanda-tanda kat langit yang Tuhan suruh kita perhatikan? Ha, ayat ni inilah petunjuk kita yang pertama dan paling penting. Cuba perhatikan betul-betul, Tuhan jadikan matahari dan bulan. Bukan salah satu je, tapi dua-dua sekali. Tujuannya ada dua. Pertama, untuk kita tahu bilangan tahun yang berkait lapat dengan musim. Dan kedua, untuk perhitungan bulanan. Pentingnya kat sini ialah, teks ni secara jelas gabungkan kedua-dua matahari dan bulan bukan bulan semata-mata. Kenapa eh? Sebabnya mudah je. Setahun kalender bulan ni sebenarnya lebih pendek dalam 11 hari berbanding setahun kalender matahari. Kalau tak ada matahari sebagai sauh atau rujukan, bulan-bulan ni akan terapung dan lari daripada musim asal dia setiap tahun. Okey, jom kita patah balik pada nama Ramadan tadi. Dari segi bahasa, memang tak boleh disangkal lagi, nama ni berkait terus dengan haba yang terik. Ini jelas nama yang ikut musim. Nama ni logik hanya kalau Ramadan tu memang sentiasa jatuh pada musim panas. Betul tak? Lepas tu, teks ni juga tetapkan struktur asas. Ada 12 bulan dalam setahun. Sistem yang tetap. Jadi, kita ada matahari dan bulan untuk mengira, kita ada nama bulan yang ikut musim dan kita ada 12 bulan. Okey, nampak tak? Semua kepingan teka-teki ni dah mula nak bercantum. Baiklah, sekarang kita sampai ke bahagian yang paling paling kritikal lah dalam perbincangan kita ni. Semuanya berkisar pada satu perkataan yang selalu orang salah faham, nasi. Jelas ayat ini mengutuk amalan yang dipanggil nasi. Tapi soalannya, apa sebenarnya nasi ni? Adakah ia bermaksud penambahan bulan ke-13 untuk pembetulan matematik ataupun sesuatu yang lain sama sekali? Bila kita kaji akar kata nasi ini dalam bahagian lain Al-Quran, maksud dia konsisten iaitu menangguh atau menunda. Ia langsung tak ada kena mengena dengan maksud menambah atau mengira. Ini bukan istilah matematik, tapi istilah untuk manipulasi. Ha, kat sinilah bezanya yang paling ketara. Sebelah kiri, interkalasi, ia adalah satu pembetulan matematik untuk seimbangkan kalender macam tahun lompatlah yang kita tambah satu hari tu untuk selaraskan kalender kita dengan matahari sebelah kanan pula nasib dia sengaja memanipulasi kalender dia tangguhkan bulan-bulan suci ikut suka hati mungkin sebab nak berperang atau berniaga jadi yang dikutuk tu ialah manipulasi bukan pembetulan matematik okey jom kita kumpul semua petunjuk yang kita dah jumpa setakat ni Agak-agak, kalender macam mana yang terbentuk kalau kita ikut teks ni semata-mata? Bila kita susun semua ni, corak dia jadi jelas sangat. Kita ada penanda bulan Komari yang mudah dilihat. Tapi ia berada dalam kitaran tahun suria yang ikut musim. Kita ada nama-nama bulan yang ikut musim. Semua ni perlukan sejenis penyelarasan dari masa ke semasa supaya ia sentiasa selari. Sistem yang macam ni sebenarnya ada nama. Ia dipanggil kalender lunisolar. Ia kabungkan yang terbaik dari kedua-dua dunia bulan-bulan komari yang senang kita nampak, tapi ia diselaraskan secara berkala dengan tahun suria. Dan dengan cara inilah, Ramadan, si bulan panas membakar tu boleh sentiasa kekal pada musim panas. Jadi, persoalannya sekarang, kalau teks tu sendiri macam tunjuk ke arah sistem lunisolar, macam mana pula kita boleh pakai kalender bulan semata-mata hari ini? Ha, jawapannya ada pada satu keputusan yang dibuat selepas zaman Nabi. Sejarah mencatatkan peralihan ini berlaku sekitar tahun 638 Masihi. Atas sebab nak seragamkan urusan pentadbiran, Khalifah Umar telah menerima pakai kalender bulan semata-mata. Pada masa itu, sebarang bentuk pelarasan kalender ditafsirkan sebagai nasikh yang dilarang. Keputusan ini akhirnya memutuskan hubungan antara bulan dan musim. Penting untuk kita ingat, ini adalah keputusan pentadbiran bukannya perintah dari wahyu. Dan akibat langsung dari keputusan tu, lahirlah kalender yang kita guna hari ini. Satu kalender yang mana nama bulan dah tak sama dengan musimnya. Inilah jawapannya kenapa haba membakar boleh jatuh masa musim sejuk. Okey, sebagai kesimpulan, jom kita tengok dua cara pandang yang berbeza tentang tujuan sesebuah kalender tu. Seperti yang ditonjolkan oleh bahan rujukan kita. Jadi kita ada dua pilihan pandangan kat sini. Sebelah kiri, kalender yang selari dengan alam dengan matahari, bulan dan musim yang praktikal untuk semua orang. Sebelah kanan pula, kalender yang terpisah dari musim yang akhirnya lebih berfungsi sebagai penanda identiti sesebuah komuniti. Dan kalau kita tengok balik petunjuk-petunjuk tadi, macam nama Ramadan dan ayat tentang matahari dan bulan, teks Al-Quran tu sendiri nampaknya lebih cenderung kepada yang pertama. Semua ni membawa kita kepada satu soalan terakhir untuk kita fikirkan sama-sama. Apa sebenarnya fungsi sebuah kalender? Adakah ia alat untuk menghubungkan kita dengan putaran alam semesta ataupun ia sekadar penanda untuk membezakan kita dari yang lain? Bukti-bukti dari dalam teks Al-Quran ni kan, ia bagi kita satu jawapan yang hmm, sangat menarik untuk difikirkan.